di sebalik pintu kaca bercermin gelap di sebuah premis di Taman Konak Ceras, Kuala Lumpur akhirnya terbongkar. Ia selepas premis yang menjadi tumpuan golongan lelaki selepas waktu pejabat itu sebenarnya menawarkan khidmat seks. Kejayaan membongkar kegiatan itu hasil intipan dilakukan polis bahagian maksiat di tujuh IPK Kuala Lumpur sejak seminggu lepas. Dalam serbuan yang diketuai Inspektor Zahiruddin Baharun bersama tujuh orang anggota ini, seramai 14 pelacur warga Vietnam ditangkap. Hasil pemeriksaan mendapati premis ini menjalankan perniagaan urutan batin dan disusuli dengan perkhidmatan seks. Pelanggan yang ingin mendapatkan khidmat urutan biasa dikenakan caj RM88 manakala khidmat seks sebanyak RM150. Sementara itu, premis ini juga didapati beroperasi tanpa lesen. Turut ditahan seorang lelaki tempatan yang menjadi penjaga premis. Empat pelanggan yang sedang mendapatkan khidmat seks turut ditahan bagi proses dokumentasi dan dirakam percakapan sebagai saksi. Pemilik premis ini disiasat kerana menjalankan perkhidmatan rumah urut tanpa lesen, menggaji dan melindungi warga negara asing serta menjalankan kegiatan pelacuran. Kesemua mereka dibawa ke IPD Ceras untuk tindakan lanjut.